Assalamualaikum guys. Berikut merupakan video celebration birthday saya yang jatuh pada 13 Ogos 2021. Jom layan. Okey, memandangkan sekarang masih lagi dalam fasa 1 PPN di negeri Selangor, so kami tak boleh nak dine in ataupun tak boleh nak stay kat hotel dan juga tak boleh nak rentas negeri. Jadi kami buat secara kecil-kecilan lah. Okey, sebelum saya bawa anda pergi ke belah meja sana tu untuk celebrate, mula-mula saya nak mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada mahabah saya, iaitu Tuan Haji Abdul Ghani bin Mat dan juga Puan Hajah Cik Sum binti Daud, juga family mertua di Kedah, especially mak ayah Tuan Haji Ali bin Cik Mat dan juga Puan Hajah Salmah binti Yaakob, kerana selama ni support saya dan support family kami juga. Okay. Dan juga adik-beradik kami, sanak saudara kami dan juga sahabat handai saya yang berada di seluruh Malaysia yang telah wish birthday saya dan mendoakan kami semua. Ya, betul, sekarang kita berada dalam fasa pandemik yang agak meruncing. Sesamalah kita berdoa kepada Ilahi, moga segeralah Allah angkat ujian ini daripada kita semua, dan diharap kita semua tabah untuk menghadapinya. InsyaAllah ada sinar di hujungnya. Yang penting jangan give up dan juga sentiasa dekat kepada Allah. Itu saja kita punya kekuatan kita untuk menghadapi ujian ini, InsyaAllah. Okey, jom kita tengok apa yang wife dan anak saya telah prepare untuk birthday kali ini. Okey, thank you. Zash. Hai, assalamualaikum. Salam. Wah. Untuk siapa ni? Untuk papa lah. Ya. Yeah. Nah. Wah, thank you, thank you. Happy birthday to you, papa. Wah, wanginya. To you. Ya. Yeah. Thank you so much. Thank you. Papa. Thank you for the flowers. Nah, apa? Okay. Okay, hari ini happy birthday to you, papa. So, Afa bagi apa ke papa? So, Afa bagi bunga tu papa dan kad. Dan kad ni. Apa tengok papa? Ni kad, papa. Ni. Ni. Dan untuk api ke? Dan untuk api. So, sempena thank birthday you, thank ni, you. Papa. Kita wish untuk papa. Kita wish semoga all the ni goodness come to us and then all the happiness. So blessing, yang penting adalah blessing daripada dia. So it's struggle tapi kita akan try hard lah to make it everything smooth. InsyaAllah. Kan apa kan? Apa nak wish apa papa? Aku nak bagi dekat mama papa Afa. Tapi Afa kan comel. Jom, okay, jom kita tengok apa ada. Yeay! Api! Api! Okay, jom Afa tengok ni. Boleh? Start. Apa mana ni? Wow, tu dia. Biban apa? Kek coklat eh? Koko crunchy. Tak. Koko cookies kan? Nanti dulu. Bukan tanah tu. Mama beli kat mana? Mama beli dekat Happy Bunch. Masuk dekat PJ. Kita order. Wah, makan sikit kan? Wah, good girl. Okay, ni. Api. Tak payahlah api. Nanti ni. Nanti bomba datang. Nanti terbakar. Sepenuhnya koko dan juga coklat dan almond. Dia crunchy. Crunch lah. Dia kata nama dia. Nyanyi untuk bapa. Cepat. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday. Tak mau nyanyi sama-sama. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you, papa. Happy birthday to you. Allah selamatkan kamu.
Allah selamatkan kamu. Tiup. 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 Bapa. Tiup. Bapa tiup. Kita bukanya dengan bismillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Berkatilah hidup kami dunia dan akhirat, ya Allah. Jauhkanlah kami pada fitnah dajjal, fitnah manusia, fitnah akhir zaman, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sepenuh hari kelahiran hari ini, ya Allah. Biarlah umur kami umur-umur yang bermanfaat, ya Allah. Umur-umur yang mendapat rahmat dan keredaan, Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirrabbilalamin. Takumallahu minkum. Amin. Bismillah. Okay. 1, 2, 3. Wow. Nanti. Dia crunchy. Memang mami. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Mama dan Alfa kerana Mama buat apa special surprise pada petang ini sebenarnya birthday saya. Apa, alhamdulillah kita dapat lagi celebrate satu majlis, walaupun ianya secara kecil-kecilan tapi sangat bermakna buat, buat diri saya dan family ini. Yes, terbaik. Apa terbaik? If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and run, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Jangan lupa like dan subscribe. Bye-bye.